Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. bertemu kita sekali lagi dalam channel saya Azan al Hari ini saya cuba nak menceritakan, membincangkan dan merungkai beberapa perkara Terutama di dalam pemilihan Parti Keadilan yang telah selesai. Hampir selesai lah, bukan telah selesai. Hari ini masih ada lagi hari terakhir. Ah di mana keputusannya telah kita terima dan kepada yang menang, doacakan tahniah. Dan kepada yang tidak menang lagi tu, berusaha lagi untuk kita mencapai target ataupun mencapai tujuan kita untuk masa akan datang. Okey. Setelah keputusan dapat bulan tadi. Ada beberapa perkara juga ya yang menjadi masih jadi persoalan tentang sistem lah, kan. Antaranya dikatakan perwakilan hampir uh, 30,000 perwakilan. Tetapi yang mengundi ataupun perwakilan yang mengundi itu hanya lebih kurang uh, 13,000 lebih kalau tak salah saya. Tuan-tuan uh, boleh cari sendirilah, lah. Eh saya malas nak kepilkan di sini uh, hampir boleh dikatakan hampir uh, tidak sampai pun 50% daripada perwakilan yang mengundi cuma perwakilan orang kata perwakilan online tu dalam 22,000 lebih uh, yang mengundi orang kata uh, calon timbalan presiden itu uh, dan keseluruhannya yang mengundi itu ada 13,000 something lah kan uh, lebih lah daripada 50% persoalannya sekarang apa sebabnya perwakilan-perwakilan ini tidak mengundi? Dan mengapa ini terjadi? Ha, itu persoalannya. Untuk mengatakan semua juga, sebelum-sebelumnya, sebelum, -sebelum ini, um, pemilihan parti jadilan ini um, berlaku secara online juga. Contohnya seperti tahun 2022. Tapi pada masa itu, MPP dan juga cabang bergerak serentak ataupun uh, berlaku secara serentak. Ha, dia terpisah. Dan satu lagi, untuk kali ini, dia jadi terpisah dan uh, jadi ada perwakilan pula. Ah, uh, bila perwakilan ni, ada perwakilan online dan ada perwakilan yang fizikal. Dia ada dua kat situ. Perwakilan online ni perwakilan tambahan lah yang termasuk dalam klosa yang telah ditetapkan oleh JPP. Jadi perwakilan online dengan perwakilan fizikal ni, masalah dia satu je. Saya nampak gini, perwakilan fizikal ni kebanyakannya Uh, kena hadir ke pusat ataupun ke kongres National keadilan di Dangan Johor Bahru masalah besarnya kalau satu cabang tu kena perlu bawa dalam 30 atau 40 orang dari segi uh, kewangannya, dari segi kebutuhan, ha, ini bukan ni, keperluan mereka ni siapa yang nak tanggung? Siapa yang nak tanggung? Itu saya kata, sebelum sebelum ini, saya pernah Ha, boleh lihat balik eh. Video-video saya sebelum ni. Saya pernah memetikalkan sistem ni macam mana. Dia orang fikir dekat atas tu macam mana. Ha, dia orang tak fikir ke? Kesusahan orang kat bawah ni macam mana? Ha, itu masalahnya. Bila nak kena bawa perkelan, modal tu kena ada. Duit kena ada. Ha, transport, tol apa semua bukan dekat-dekat. Jadi barang ramai. Saya dapat tahu ramai perwakilan-perwakilan yang fizikal ni tak dapat hadir sebab dia masalah-masalah macam ni lah. Ada yang kena tinggal kerja, ada nak kena minta cuti, ada yang kerja kampung. Yang ni siapa pula? Dia tinggal 2-3 hari. Siapa pula nak tanggung? Kalau ada yang makan gaji hari, ha, ada yang makan gaji kira kong kata orang ni, kalau buruh binaan tu dia ada kos satu hari RM80, RM90. Takkan dia nak pergi satu satu tempat atau apa uh, kongres ni dengan bawa tangan kosong. Sedangkan di rumah mereka lebih memerlukan. Keluarga mereka lebih memerlukan. Keperluan tu lebih penting kepada keluarga, bukan kepada parti. ah ha, family first. Dalam mana-mana pertubuhan, atau NGO, atau mana-mana lah kan nak dikira kan apa-apa keperluan untuk keluarga kita tu yang penting dulu bukannya keperluan untuk parti ha. parti ni sila berganti tak kisah pun kan dan yang keduanya uh, saya tidak ingin mengatakan apa ni siapa menang siapa kalah itu itu, itu bukan persoalannya lah kan itu bukan persoalannya kan ha. masih lagi bersangkut power dengan perwakilan tu tadi sistem tu tadi ha, itu yang betulnya sistem Mengapa sistem ni buat macam ni nak menyusahkan orang? Nak menyusahkan perwakilan? Patutnya parti memikirkan satu cara ataupun satu konsep yang memudahkan setiap ahli ataupun perwakilan untuk mengundi. Seperti sebelum-sebelum ni. Ha? Tak payah nak angkut semua apa ni perwakilan tu. Kalau 30 orang, 40 orang, satu bas tu. Ha, satu bas. Ah, ha, nak kena ada orang tanggung atau semua. Ingat semua yang dekat atas ni. Ha? Di cabang-cabang ni, kesi-kesi cabang -cabang ni kaya-kaya kesi -kesi, ke? <laughs> saya tahu lah, saya tahu, saya tahu. Ada yang kaya ada yang tak. Kak semualah yang senang. Eh, ha? Tapi takkan Michael semata-mata nak berhabis untuk untuk bawa orang ni pergi kongres. Eh? Ha? Ramai yang tak pergi tu sebab apa? Ha, saya minta JPP PP ataupun SUA semak balik, semak balik sistem ni. Saya cukup tak setuju sistem macam ni. Nak kena angkut semua perwakilan untuk kongres. Cukup dah macam-macam macam apa yang ada sebelum ni. Ha, sekali kongres 12 perwakilan. Ha ataupun 15 perwakilan, boleh banyaklah pun kan? Ha, itu pun untuk hadir saja. Keputusan ni kita dah tahu siapa. Buat keputusan. Nak buat ni serentak. Cabang dengan BP tu serentak. Tak payah nak menyusah korang. Kalau otak korang letak kat mana? Asyik nak menyusah korang ni tak payah habis. -habis. Ha? Aduh, sakit juga hati aku. Kalau <tuh> kalau memikirkan benda-benda macam ni kan. pada ha. yang tak setuju dengan apa yang saya katakan, kamu berhak untuk tidak setuju dan saya juga berhak untuk tidak setuju dengan apa yang kalian dan juga sahabat-sahabat kita katakan. Ha, itu jelah. Janganlah nak melatah. Kita tegur sebab kita sayang. Kita tegur tu sebab kita prihatin kepada parti. Hmm. Ni ada ura-ura kata. Saya ada tengok satu satu apa ni live. Live bukan podcast lah live. Uh, seorang seorang ada seorang yang Kalau ramai yang tahu tahulah. Kalau saya malas nak sebut. Saya malas sebut. Ada yang mengatakan uh, uh, apa ni mungkin apa ni akan apa ni parti keadilan ni ataupun sistem ni ataupun boleh dikatakan keseluruhan whole sistem ni ramai yang tak puas hati akan membawa perkara ni ke ROS. Dan jika tidak, ataupun ROS tidak mengambil tindakan yang sewajarnya, mungkin akan dibawa ke mahkamah. Apa yang sudah jadi dengan perkara-perkara ni? Macam mana benda ni boleh terjadi? Ah, Sama-sama lah kita fikirkan macam mana kan? Dan, <guruh> perkara terakhir lah sebelum saya nak rumus kan eh. Saya, dua tiga hari ni ada juga semak kan? Ada juga semak kan? Saya nak tengok. Ada tak satu-satu parti dalam dunia ni apabila seorang ayah ni memegang jawatan presiden anak yang memegang jawatan timbalan presiden dan ibunya memegang jawatan sebagai penyiasat di dalam parti. Saya tak jumpa saudara. Mungkin di Malaysia ni untuk kali pertama lah akan ada benda macam tu. Kepada sahabat-sahabat dan juga penyokong-penyokong uh, uh, Nurul Izzah kamu kena bersedia-sedia lah dengan apa juga persepsi untuk menepis persepsi dan juga apa juga telahan orang sebelum ini, kamu terpaksa terima lah. Apis sebaik baiknya. Sebab saya, pada pandangan saya, pada pendapat saya sebelum-sebelum ini, saya tidak setuju. Tapi nak buat macam mana? Dah tak ada pilihan kan? Saya pun tak boleh nak memilih. Jadi, terpulanglah lah pada semua. Selepas ini, apa nak jadi, jadilah. Dan apa yang telah ditadirkan, telah pun terjadi. Dan apa yang telah diperkatakan oleh mereka di luar-luar ini, pun dah terjadi. Ha -ha. Jadi kesimpulannya, saya di sini, saya harap Saudara Nur Rafizi, teruskan uh, bergerak, kuatkan semangat, tekad. Apa juga yang berlaku ni ada hikmahnya. Semoga Allah saja yang tahu apa apa juga yang uh, berselindung di sebalik diri Rafizi Ramli dan juga di dalam hati hati kamu. Baiklah. Saya pun <coughs> cukup dulu sampai di sini. Assalamualaikum. Saya bagikan fakta bukan auta. Bye-bye.